Ni demi keadaan dalam dia lah. Saya akan bersihkan terlebih dahulu, bersihkan dulu and baru kita kau masuk yang ni lah. Bezel button lah. Okay guys, jom. Assalamualaikum, salam sejahtera, anda sedang menonton Max Aaron Fit. Konten untuk pagi ni bukan unboxing ataupun bukan review, just nak share dengan korang DIY macam mana nak tukar BNB lah. As you all know, BNB adalah band and bezel lah. So this is the band, bezel ni kat dalam and dia punya bulba dia lah. Okay, model yang saya pilih ni adalah model GW9400. As you can see, keadaannya agak tak berapa memberangsangkan. Yang ni saya dapat second hand daripada kawan saya, dia tolak. So dia bagi sekali dengan tag dia, as you can see, GW9400. So kita akan try Pip My Ride versi jam. Kita akan try refurbish balik jam ni, tukar dia punya bezel, tukar dia punya band kepada model. Model mana dah, kepada model kat sini korang boleh nampak button. So kalau untuk pengetahuan korang, memang model ni memang saya minat lah. Before we go even more further, kita cerita sikit pasal sejarah jam ni. Kalau ikutkan model Rangeman GW9400 ni keluar 2013 ya. So since then sampai ke hari ni, G-Shock dah keluarkan banyak variant eh. Color dia banyak. Salah satu yang my favorite is Blackout eh. Keluaran tahun 2020. Memang totally black, dia punya per screen display pun negatif. Totally all black, Blackout eh. The second is model is ni lah, snowboard. Snowboard button ni. Tapi oleh kerana model ni agak keras market sekarang ni. Memang sangat-sangat keras, 2000 lebih. So why not saya just convert je lah, beli di BNB dia and convert. Basically around you can get around, kalau baru, 850 hingga 900 lebih. Jarang orang jual 1000 lebih. And lepas tu saya nak try convert lah kat sini. So cerita pasal Rangeman tadi tu, dia selain daripada Blackout, dia ada yang bentuk bentuk pula, color yang kasawari eh, biru tu pun quite famous juga tu. Yang tu Love Sea and the Earth, tu tahun 2020 kalau tak silap saya keluar. Lepas tu ada Emergency Fire Response eh, Fire Biru Kobe City Fire, itu pun quite famous juga. Lepas tu ada yang Black Blackout tu. Lepas tu ada yang jenis hijau, hijau cair. Kat sini dia hijau cair, kat sini hijau terang. Lepas tu ada jenis Wolverine eh, kuning, kuning hitam. Lepas tu ada jenis camo, camo dia punya bezel hitam, dia punya tali dia camo lah, tapi carbon fiber lah. Alright guys, lepas tu ada yang jenis yang quite famous is bas kilang. Baskilan ni quite famous juga, 2016 keluar. Yang saya minat tu adalah button tu yang macam tadi saya cakap tu, itu keluaran tahun 2015, button snowboard Rangeman eh. December 2015 dia keluar, collaboration with button snowboard, white ice grey bezel with black button, black buttons, black front screw and orange accent. Itulah cerita seber sedikit tentang Rangeman yang bakal kita convert kepada Rangeman button. Walaupun tak 100% convert, tapi secara luarannya agak menarik lah, mengikut apa yang saya minat lah. Alright guys, kat sini saya ada sediakan tools, dia punya barang-barang yang kita akan masuk kepada kat sini, jam ni. And saya akan tunjukkan anda proses dia macam mana lah. Mungkin saya buat timelapse ataupun saya speed up the video, tengoklah pada keadaan dia macam mana. Alright guys, before we go even more further, nak korang like, share, comment dan just hit that subscribe button, hit that subscribe button supaya korang tidak ketinggalan dengan konten-konten menarik akan datang. Alright guys, so kat sini sebelum kita nak start tu, saya nak share dengan anda, saya ada beli tools untuk repair jam ataupun nak buat proses apa-apa pun eh, nak tukar tali ke, nak tukar bateri ke apa kan. So saya akan put in the description eh, kalau korang berminat nak beli kat dalam Shopee banyak, murah pun, harga pun berpatutan lah.
taklah mahal sangat kat sini. Kalau korang tengok memang macam-macam dia punya tools dia ada untuk nak repair jam, nak tukar bateri ke, nak tukar tali ke, whatsoever. InsyaAllah kalau siapa yang pakar di luar sana tahulah macam mana nak nak pakai toolbox ni. Yang saya tahu mungkin one or two screw kat sini saya akan guna. Lepas tu the rest mungkin saya kena belajar lebih lanjut lah. Dah banyak dah kita provide info, why not kita start. Ok guys, jom, let's go. Ok guys, kita berjaya cabut 4 skru tadi tu. Ok, yang ni saya akan tanggalkan band lama. Ni 4 ni saya ada dapatkan yang baru punya. Pasal itu hari, nak katakan baru tak baru lah. Pasal itu hari punya dia macam dah hilang satu eh. So kita dah dapatkan yang agak ok punya sikit. Yang tadi 4 skru ni ada yang dah karat. Saya dapatkan, saya beli yang baru lah kat sini. Yang ni skru yang dekat untuk band lah. Alright, so kita dah dapat yang ok sikit lah kat sini. Ok, so we will continue. Ni dia punya keadaan dalam dia lah. Saya akan bersihkan terlebih dahulu, bersihkan dulu and baru kita masuk yang ni lah, bezel button lah. Ok guys, jom. Tak apa, saya masukkan skru dulu, skru yang atas dulu. Ok. Ok, so this is penggambaran eh. Kita dah tukar, berjaya masukkan bezel. Lepas ni kita masukkan band lah. Ok, jom. Ok guys, ni saya ada dapat seller ni dalam Shopee lah eh. Harga dia, wow, harga dia mantul sikit lah brother. Saya agak terperanjat jugalah. Tapi apakan daya, kalau ikutkan model button ni memang agak keras. Kepas sekarang pun dia punya harga dia naik, dia makin naik, bukannya makin turun, makin naik. Dulu masa saya baru tahu keluaran dia baru 1000 lebih, lepas tu terus melonjak sampai 2500. Seller-seller di luar sana memang kau lah bagi harga dia. Okey, jom. Okey, tu dia. You can see tak solar carbon fiber. Okey. Button snowboard. Okey. So, mari kita mulakan. Kalau korang nak sellernya, saya boleh display dalam, insya-Allah kalau saya tak lupalah. Dia punya baka pun Japan eh. Kalau korang boleh nampak. Nampak kan? Ok. Kalau ni lah, kalau saya ingat lah, nanti saya letakkan lah. Ok, ni dia punya logo button. Nampak eh? Ok, clear. Cun, mari kita mulakan. Saya masuk. Oh, that's a nice fit. Tu yang atas pula. Tu dia. Nice. Alright guys, sekarang sesi masukkan dia punya skru. Skru baru eh. Alright. Sesi masukkan skru, saya ambil skru baru eh. Tapi itulah susah lah pakai glove. Sekejap, saya buka glove lah. Sorry.
Okay guys, alhamdulillah kita selamat convertkan basic GW9400 kepada model Burton GW9400 BTJ 8JR Burton Snowboard Ranchman. So as you can see, walaupun tak complete convert, tapi it looks very very nice, kena dengan cita rasa saya. Dan nak minta pandangan korang actually, tapi tak tahulah saya nak pasang ke tidak ni bulbar ni. Ada orang pakai, ada orang tak pakai lah. It depends lah pada minat masing-masing. Just nak share dengan korang ada info bahawa jam Rangeman ni juga digunakan pakai dalam filem Extraction. Heronya Crimson Sport berlakon tu, dengan je dia dah start shooting untuk Extraction yang kedua. And yes, dalam filem yang pertama Extraction tu dia pakai jam Rangeman model GW9400 tapi yang warna hijau punya, military green. So kalau korang tak percaya, korang boleh layan cerita tu, korang boleh perasan model ni ada dalam tu. Okay, bukan model warna putih ni, model dia warna hijau. Okay guys, I'm not so sure nak pasang bulba ni ke tidak, tapi tak apa, apa pun tengoklah, it depends lah, tengok macam mana lah. Okay, not bad, not bad, nampak lawa jugalah. Boleh lah, dia boleh cover skru tu yang hitam tu, yang tak hitam tu kan, dia boleh cover lah. Okay lah, nice. Alright guys, I think that's it for today. Cuma satu nak share, macam saya cakap tadi, tools yang untuk replacement untuk band and bezel ni sangat-sangat membantu. Tengok dia pun ada screwdriver kecil, sangat-sangat membantu. And yes, macam-macam benda korang boleh buat, tukar bateri boleh buat, tukar tali, tukar ni. Korang nak tukar tali, ada yang jenis tali yang pakai yang spring kat dalam tu kan, yang belah bawah ni kan. Nah, yang tu pun boleh orang cakap, kalau korang pakai tools-tools macam ni senang, ada dia punya grip dia apa semua kan. Contohnya macam ni, dia ada dia punya hook dia, boleh tarik. Tak perlulah korang terkorek-korek ke atau pakai screwdriver ke apa kan. Yang benda-benda tu semua, kalau bukan tools dia, dia boleh takut tersalah buat, boleh mencacatkan lagi korang punya jam. Alright guys, so saya sangat recommendkan tools-tools ni supaya korang dapat, korang boleh DIY kalau korang nak repair jam korang. Alright guys, so I think that's all for today, untuk hari ini. Thank you for watching, thank you for your time. Ini dia jam Rangeman terbaru saya. Rangeman Burton yang baru di-convert daripada basic kepada Burton. Before we end this video, please do like, share, comment dan yes, hit that subscribe button supaya korang tidak ketinggalan dengan konten-konten menarik akan datang. Alright guys, with that all set and done, terima kasih kerana menonton. Jagalah SOP, jagalah diri anda. And masih lagi dalam pandemik COVID-19 ni, hope you guys dalam keadaan sihat, insyaAllah. See you on the next video, take care, bye. Nice.